Apa benda ni bang? Ini baju MR to bike. Steady. Iron. Dia orang ambil apa ni, Jeep? Ambil baju. Ambil baju, baju MRR okay. Tu? Ya, bos. Steady. Oi, ni baju siapa ni? Oh, cantik, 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 cantik. Cantik, cantik, MRR tu. Ambil apa ni, baju? Ambil baju, baju. Nyamuk. Nyamuk. Oh.